Lepas Aidilfitri, kita akan menyambut Hari Raya Aidiladha dan juga dikenali sebagai Hari Raya Korban dan juga Hari Raya Haji. Kenapa Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke Ari Media bersama dengan aku, Ari. Video kali ini, aku nak sharekan fakta menarik mengenai Hari Raya Aidiladha, hukum korban untuk orang yang meninggal dan perbezaan korban dan akikah. Sekiranya video ini bermanfaat, jangan lupa kongsikan pada yang lain dan please consider to be subscribe dan tekan butang lonceng di bawah. Hari Raya Aidiladha juga dikenali sebagai Hari Raya Haji atau Hari Raya Korban di Malaysia. Aidiladha disambut pada hari ke-10, ke-11, ke-12 dan ke-13 di bulan Zulhijjah setiap tahun. Diikuti dengan solat sunat Aidiladha serta khutbah pada pagi 10 Zulhijjah. Kemudian, sambutan diikuti dengan ibadah korban yang boleh dilakukan dari 10, 11, 12 hingga siang 13 Zulhijjah sebelum matahari tenggelam. Semua waktu ini dipanggil Hari Tasyrik. Hari Tasyrik adalah hari yang diharamkan untuk berpuasa bagi umat Islam. Dan untuk pengetahuan korang, penukaran kelambu Kaabah ataupun kiswah dilakukan pada 9 Zulhijjah. Korban juga menandakan berakhirnya tempoh mengerjakan ibadah haji di Mekah yang merupakan rukun Islam yang kelima. Dari segi bahasa, korban bermaksud dekat, manakala daripada segi istilah, ia bermaksud menjalankan perintah agama atau taat kepada Allah kerana ingin mendekatkan diri kepadanya. Aidiladha ialah perayaan yang istimewa kerana ia merupakan hari untuk umat Islam memperingati tarikh penting dalam sejarah Islam, di mana 10 Zulhijjah, Nabi Adam dan isterinya Hawa dikeluarkan daripada syurga dan diturunkan ke bumi sebelum berjumpa di Padang Arafah di luar bandar Mekah. Selain itu juga memperingati kisah kesanggupan Nabi Ibrahim AS untuk menyembelih anak kesayangannya Nabi Ismail AS kerana ketaatan kepada perintah Allah. Namun, Allah telah menggantikan bahan sembelihannya kepada kambing biri-biri iaitu kibas dan mengarahkan Nabi Ibrahim AS untuk menyembelih kibas berkenaan. Antara binatang yang diperbolehkan adalah unta, kerbau, lembu, kambing dan kambing biri-biri iaitu kibas, dan binatang yang hendak dikorbankan mestilah daripada jenis baka yang baik serta tidak memiliki kecacatan seperti buta, tempang, kurus, tanduk yang patah, telinga yang terkoyak, lemah dan berpenyakit. Binatang-binatang yang dikorbankan akan diagihkan kepada golongan-golongan yang berhak seperti orang miskin, anak yatim, orang Islam yang sedang ditimpa musibah dan lain-lain lagi. Manakala daging kulit tanduk atau apa-apa jua bahagian tubuh daripada sembelihan tidak boleh dijual beli kembali atau dijadikan bahan untuk urus niaga kembali. Korang tahu tak? Solat sunat Aidilfitri dan Aidiladha ada perbezaan tetapi rukunnya tetap sama. Bezanya adalah waktu menunaikan solat. Solat sunat Aidilfitri dimulakan lewat sedikit. Hikmahnya dilewatkan sedikit adalah bagi memberi peluang buat mereka yang belum membayar zakat untuk menunaikan kewajipan mereka. Manakala solat sunat Aidiladha dicepatkan sedikit waktu solatnya adalah bagi memberi lebih banyak masa untuk melakukan penyembelihan korban. Kesimpulannya, ibadah korban bertujuan untuk mengikis kelekaan umat Islam terhadap keduniaan. Ia juga menilai di antara ketasuban mencintai harta duniawi atau kesanggupan mengeluarkan sebahagiannya bagi mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Menurut mazhab Syafi'i, hukumnya tidak sah melainkan arwah pernah meninggalkan wasiat untuk minta lakukan korban.
Boleh lakukan korban atas nama orang yang masih hidup, lalu hadiahkan pahala tersebut untuk arwah. Akikah dilakukan oleh ibu bapa untuk anaknya hanya disunatkan sekali seumur hidup, manakala korban pula disunatkan dilakukan setiap tahun. Kalau boleh, buat akikah dulu, tapi mana-mana dulu pun boleh. Sunat yang amat-amat digalakkan, sebab itu Nabi dan sahabat buat setiap tahun. Tapi ada pandangan kecil dalam mazhab Maliki yang menyatakan ia adalah wajib. Semoga penjelasan tadi sedikit sebanyak dapat memberikan manfaat pada korang semua. Jika korang ingin lagi video seperti ini, sila semak video yang sebelumnya yang mungkin juga dapat memberikan nilai manfaat kepada korang semua. So, kepada korang jangan lupa sila kongsikan kepada yang lain supaya biar sampai, kerana sebaik-baik amalan yang ditinggalkan adalah ilmu yang bermanfaat dan berguna yang dikongsikan kepada orang lain. Jika korang ada sebarang cadangan, sila komen di bawah dan jangan lupa bantu subscribe channel ini supaya dapat berkembang lagi di masa hadapan. Sampai di sini saja, jumpa di video akan datang.